Itulah dua buah video memaparkan dua orang pemilik dashcam yang hampir terlibat dengan kemalangan berpunca daripada kenderaan yang berhenti secara mengejut di lorong kanan. Di dalam video pertama dapat dilihat, sebuah kenderaan pacuan empat roda dikatakan telah berhenti secara mengejut tanpa diketahui sebabnya. Walau bagaimanapun, pemilik dashcam yang juga pemandu kenderaan Proton berjaya mengawal kenderaannya bagi mengelakkan perkara yang lebih buruk daripada berlaku. Di dalam video kedua pula memaparkan kejadian yang hampir sama apabila sebuah kereta jenis Volkswagen secara tiba-tiba berhenti di lorong kanan semata-mata untuk membuat pusingan U.